Tak. Cash ai. Kau bagi dulu. Aku tak sempat heal. Bongok. Bongok punya team bongok. Ki kanan lagi. Ki kanan lagi. Ha. Ah, kau nak weh, kau nak weh. Cover. Kau bagi teh, kau bagi teh. Cover pun aku paling bom. Tak ada aim eh. Depan. No. Nice, no 2 eh. No 2. Sikit aja, kerja habis. Tiga. Last guy. Last guy kat mana? Melerin. Watch out. Nice. Okay. Yang kakak nak duduk. Angkat kakak. Laju. Wih, yes, dia dah. Hah? Dia dah. Kita fight situ lah. Ada orang. Ada kereta tu. Mana kita? Kita ni. Atas. Kita fight ya. Gilin dulu dek. Tak ada peset. Itu yang minta saya tadi. Gilin. Wah, iman ada dia. Tu duduk kat kisah kota. Ni bawah kita ada. Boy iman lah sit. Aduh. Satu. Jangan borang. Kita fight. Boy iman seorang. Confirm seorang. Haa. Eh, tak. Bawah kita orang ada. Fire orange. Fire orange. Cover. Ni ada mek layaran ni, tak ada orang ambil eh. Apa ada hitam, kena hitam. Satu ni. Hello. Mandu. Kawan dulu kat boy main. Dah pokok tu. Belakang ada yang buruk. Ni tak pokok. Kau pokok. Dia kat pokok. Angkat lu buat kiri. Aku nak mati ya. Aku nak mati ya. Eh, no. Angkat lu. Last guy kat pokok. Last guy kat pokok tak? Tak. Kat pokok dah kena. Pokok ni dah kena lah. Ada lagi satu. Shake ni dua orang. Oh, shake. Pokok kiri. Pokok kiri. Eh? Ya Allah. Habis tu habis kan? Daulai. Muhammad Hanafi. Sorry, Muhammad Hanafi. Aku bom luar belakang ni ada. Muhammad Hanafi. Nice. Habis. Tak. Cash eye. Kau bagi dulu. Aku tak sempat heal. Bongok punya team. Bongok. Weh, bongok. Santai. Bongok. Viral je. Ada ni, obvious tak? Viral tak viral, mampus kat bawah. Wih, bocil ganas. Eh, ambil kereta balik tu. Lagi aku 10 bom. Aku nak cari base tadi. 10 bom satu je kena tadi. Bangsat. Weh, ambil kereta balik, oi. Sabar. Teruklah. Basi. Imran Rusli. Kena ni lah. Aku ada minyak 3 tu, Rimblad. Kau nak minyak? Tak nak. Sakit mata dia. Eh, ada satu. Lereng belakang itu. Biasa kereta ni tak nak heal tu. Kereta tu tak nak heal? Ha. Kereta tak nak heal? Memanglah kereta tak nak heal. Kau gil, Pek. Bukan gil. Umur dah rapat kan ni lah. Kita jaga kiri lah. Ada. Korang jangan over tau. Boy Imam boleh tembak. Kalau main ke atas. Jaga belakang tu okey. Masih tu belakang. Aku jaga. Eh, pinjam bagi kau. Nice. Oh. Keren. Aku kata. Pop. Aku tak ada base. Aku nak pergi atas tadi. Tak ada location. Tapi tak ada kereta. Aku nak pergi sana tadi. Bilang. Komen aku ni. Apa dia cuba buat? Tak ada mata ni gila. Aku tak buat apa betul. I've got a fire. Watch out.
Aru tak nak tanda tu. Aru tamak tu. Babi Aru. Aduh lah situ dia. Taik. Watch out. Buka dia, buka dia. Depan ni ada tau. Aduh lah si gila Sonic tu. Oh, Allah. Angkat lagi. Angkat kiri. Sumpah aku tak pick doh. Okay, aku tak ada pusat tu, Ki. Kau ada pusat tak? Ada, ada. Mari 75 star, saya fokus kejap ni. Tak nak pergi. Mampus kau. Orang tak ramai, geng. 16 orang. Ini tak masuk ke lah. Wey, korang, korang ni eh. Korang ni eh. Dia dah commit sini ni. Kita jaga rumah, AP. Aku jaga. Jaga orang. Aku buru-buru gerak eh. Dia dah, dia macam nak try gerak lah. Dekat situ. Kat lelerin tu lah. Aku rasa mesti dia masuk tengah terus, dia tegak terus. Tengah sweep tu. Dia masuk sweep ni kot. Orang. Dia pun lah takut dia ada SWAT kill dia. Tu ada. Watch out. Mau ni? Dia nak reflect aku tu. Mark the location. Kau cover kat itu. Kau boleh pusing-pusing dulu dia dan dia. Kena warna aku depan dia. Aku tak nak pusing depan sangat. Dari tu dah door. Dari mana? Dari. Watch out. Dua orang. Ada ada aku nampak. Blue dah dia. Pasal ni, pasal ni. Kau boleh pergi dari situ ah. Nak kereta tu. Ha tu. Dah dia seorang. Kereta kau dah. Boleh lagi, boleh lagi. Komit dia, komit, komit. Go. Kau berapa? Kau berapa orang? Nak bertolong tak? Balik bom, balik bom. Balik bom nanti. Tak apa tu ni? Kalau kau, kalau kau, kalau kau. Go, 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 go. Boleh kau berapa? Sumpah. Nak kat mana tu? Watch out! Kau tak ada ni? Oh, ada dua nak. Dua-dua nak. Kena ni. Tak bagi ke? Mana kata? Mark the location. Mampus.